Narcotics IPD Sentul, diketuai oleh Tuan B, tertangkap satu lelaki Cina berumur 24 tahun. Ya. Dan daripada suspek yang pertama, telah dapat merampas beberapa jenis dadah, meth, heroin dengan ekstasi, dan juga merampas satu kereta, Vios, dan wang tunai sebanyak RM400. So, hasil setelah ditangkap, kami buat soal siasat. Keesokan harinya, jam 7.45 malam, kita telah berjaya lagi menangkap rakan sejenayah dia, lagi dua lelaki Cina lagi, berumur 20 tahun, di Sri Kembangan pula. Dan semasa tangkapan terhadap dua orang lelaki Cina itu, telah dapat merampas wang tunai di tangan mereka sebanyak RM106,166. Setelah itu, setelah 15 minit selepas tangkapan itu, kita telah dibawa ke satu residensi di Sri Kembangan. Dan situ kita telah dapat merampas lebih banyak dadah, berbagai jenis dadah, meth, heroin, ekstasi, MDMA, cecair, rokok ganja, ketamin, dan telah merampas satu Toyota Estima dan wang tunai lagi sebanyak RM53,800. So, ketiga-tiga mereka kami tahan riman sehingga 15 hari bulan 1. Dan peliknya, ketiga-tiganya bila kita cek urine, negatif. So, ini adalah satu kejayaan yang besar bagi kami, memandangkan keseluruhan rampasan dadah adalah bernilai lebih kurang RM4,309,230. RM4 juta. Ting semenjak saya buat PC berkaitan dengan narkotik, ini paling tinggi. Dan dadah yang dirampas itu boleh diguna pakai sebanyak 195,480 orang. So, sitaan wang tunai sebanyak RM160,366 dan kenderaan sebanyak lebih kurang anggaran RM93,000. So, jumlah nilai rampasan dadah, kereta dan wang tunai sebanyak RM4,562,596.